Okey, hai. Assalamualaikum. Saya Hadi Napi, cikgu tanaman anda. Saya dah lama dah tak buat video sebab saya sibuk sikit. Pokok pun dah makin besar kalau korang boleh tengok kat sini kan. Pokok pun dah tinggi-tinggi saya dah ni. Sebab saya gantung lah. Tapi kalau saya tak gantung ni pun, pokok lebih kurang para-para pinggang macam tu. Umur sekarang lebih kurang dalam 39 hari. Dah tak lama sangat dah nak kutip ni, pokok pun dah start ada banyak buah. Jadi hari ni saya nak update dengan korang serangga yang baru yang datang dekat kebun kita. Sebelum ni benda ni tak ada tau, tapi dia datang juga. Jadi saya nak tunjuk serangga apa saya nak cover hari ni tu. Okey, jom. Okey, kalau korang tengok pokok ni dengan pokok sebelah ni, nampak macam sama kan? Tapi dia ada beza. Kejap saya tunjuk pada daun dia. Kalau korang boleh nampak, okey, nampak macam lebih kurang sama macam pokok yang lain. Tapi kalau korang boleh tengok pada buah dia, korang dah start perasan ada something wrong pada putik buah kita. Tengok daripada warna dia, dah macam apa tu. Dia macam jadi macam bekat karat sikit kan. Buah pun ada simptom dia. Okey. Jadinya apa yang kita perlu tengok ialah kita perlu tengok dekat bawah daun kita. Kalau korang boleh nampak, bawah daun ni ada beberapa serangga. Yang jelas ialah thrip lah yang boleh nampak dekat mata. Kalau korang boleh tengok, itu kesan makan thrip lah tu. Tapi kalau korang tengok betul-betul, daun dia ni dah berwarna macam coklat-coklat sikit. Kalau korang boleh nampak lah, yang ni pokok yang sakit dan ini ialah pokok yang sihat. Dia punya daun pun lebih lembut daripada pokok yang sakit tu. Kalau korang nak tahu, kesan yang coklat-coklat tu yang ada pada bawah daun tu ialah kesan daripada serangan hamama. Saya kena serangan hamama ni dekat barisan depan ni je dengan barisan belakang sekali. Nanti saya bagi tahu kenapa saya kena penyakit ni. Okey, ni bahagian belakang sekali kebun kita. Kalau korang boleh tengok, yang ni dia ada kesan perang tu. Tapi ni tak teruk lagi tau. Sekejap saya bawa pergi dekat pokok yang dah teruk kena. Ni sebaris kena eh. Ada yang dah teruk, ada yang belum teruk lah. Yang teruk start daripada sini eh. Korang boleh nampak tak pokok dia? Daripada buah dia, dia jadi bekat karat macam ni buntut dia. Daripada putik dia jadi macam ini. Daun dia pun jadi perang, jadi kecil. Nampak ni? Ni kesan hamama. Kau boleh tengok ada beberapa pokok. Dia asalnya start daripada sini. Yang ni masalah lain eh. Yang ni dia start daripada sini je. Tapi disebabkan lorong jarak saya jauh, dia tidak berjangkit kat sini lah. Sebab hamama ni dia tak boleh terbang. Nampak? Dia jadi macam ni eh. Kita boleh perasan daripada daun dia, dia akan jadi hijau gelap gila. Lepas tu keras dan warna coklat-coklat. Macam ni. Ini ialah kesan serangan hamama. Nampak? Dia kena almost sebaris lah. Kita boleh nampak dia ada melengkung ke bawah sikit kita punya daun tu. Dia jadi melengkung ke bawah sikit macam itu. Ini nampak? Dia ada melengkung ke bawah sikit macam ni. Memang serangan hamama. Daun pun akan jadi keras. Okey, jadinya macam mana benda ni boleh kena? Apa yang saya boleh predict ialah hamama tu mungkin dia datang daripada sinilah, daripada pokok dekat belakang ni. Tapi tak pastilah, mungkin sama ada pokok sawit ni ataupun pokok besar ni, saya tak tahu. Tapi memang daripada sini dulu dia datang. Lepas tu macam mana benda ni boleh merebak ialah disebabkan kesilapan pekerja. Kenapa saya kata kesilapan pekerja? Okey, kalau kita tengok pada line hadapan ni. Daripada depan sampai belakang ni line utama kita. Okey. Diorang akan meracun, akan start daripada sini dulu. Diorang akan masuk sini dalam apa-apa hal. Diorang akan racun belah sini dulu. Racun belah sini and then baru diorang racun belah sini. Jadi kenapa saya kata kesilapan diorang ialah disebabkan kalau kita tengok jarak daripada sana sampai dekat sini lebih kurang dalam 100 meter tau. 100 meter daripada sana sampai sini. Jadinya waktu diorang tarik hos racun tu, hos tu panjang. Hos tu daripada sana sampai sini juga. Diorang start meracun tu, diorang tak buang dulu air yang ada dekat dalam pipe tu. Air yang ada dekat dalam pipe tu mostly ialah air kosong ataupun air lebihan racun sebelum ni lah. Jadinya, apa yang diorang racun dekat belah sini ialah totally air kosong sahaja. Tak ada racun pun. Mungkin dah sampai hujung sana, barulah air racun start masuk dalam pipe.
Lepas tu barulah yang belah sini dapat racun. Ha, sebab tu belah sini kita boleh tengok cantik dia punya pokok. Tengok daripada bawah daun dia, daun dia lembut, bunga dia tak ada kata apa tu kena karat-karat tu. Tapi sebelah sini saja yang kena. Tapi sebelah sini pun tak ada masalah. Ha, sebab sebelah sini dia orang dah dapat racun. Pokok ni dah dapat racun dengan cantik. Benda yang sama juga berlaku dekat barisan hadapan tu. Sebab apa? Sebab kat sini kita orang pakai dua hose. Satu jalan belakang, satu jalan depan. Jadi dia orang akan bertemu last kali dekat tengah-tengah. Jadi dekat belah depan pun berlaku benda yang sama. Air dekat dalam pipe tu mungkin air kosong je yang jalan dekat barisan pertama. Tapi barisan seterusnya tu cantik. Tak adalah kata mula-mula dia kena memang sebaris tu mungkin dia kena satu dua pokok je. Tapi dia start merebak-rebak. Sebab hamama ni dia suka pergi pada daun, pada daun, pada daun dekat kawasan dia tu saja. Dia tak kena terus semua pokok. Kecuali kalau kita punya pucuk dah start bertemu-temu, kita punya lorong kerja pun rapat sangat, dia kena pada baju kita, kita yang sebarkan benda tu satu kebun. Jadinya problem ni kita kena selesaikan terus lah. Sebab saya dah pesan dah sebelum ni dekat diorang untuk buang air dekat dalam pipe tu. Tapi mungkin air yang dibuang daripada dalam pipe tu belum betul-betul habis kot. Jadinya next time kita kita kena aware dengan benda ni lagi. Kalau kita tengok pada pokok yang sihat ni, daun dia semua cantik. Kalau kita tengok daripada kualiti buah pun, boleh nampak eh. Buah dia semua cantik-cantik, warna cantik, segugus. Cantik je semua buah dia. Nampak? Dia punya putik-putik baru ni pun warna hijau. Yang ni yang kita nak. Kita jangan sampai putik baru tu dia jadi warna coklat-coklat. Berkarat-karat. Yang tu memang potensi buah berkarat tu tinggi. Okey ni kalau korang boleh nampak ni. Ni buah dia berkarat ni. Yang ni semua masalah dia lah ni. Dia punya angkara. Nampak ni. Kita boleh tengok pada dia punya tangkai ni. Lepas tu kita tengok pada bawah daun dia. Nampak. Tapi bawah daun ni pun ada kesan trips juga. Kalau korang boleh tengok, ada kesan macam tu nampak ada dia tu jalan tu. Tu dia. Dia ada kesan-kesan macam ni, ini kesan trips juga. Sebab kalau kita nak kata masalah trips mata-mata, kalau kita tengok pada pokok ni kan. Ini ada kesan makan dead trips tu. Kalau korang boleh tengok dekat sini kan. Ni kesan makan dead trips tu lah. Tapi kalau kita tengok pada kualiti buah dia, nampak? Buah dia berkualiti, cantik. Sebelah dia pun sama. Korang boleh tengok. Tapi kalau hamama dah masuk campur, memang kira salam lah berkarat buah. Bagi pemerhatian saya lah kan, pemerhatian saya sendiri, buah berkarat ni kalau nak kata 100% masalah trip tu, tak juga. Kalau nak kata pokok saya ni tak ada trips langsung, tak juga tau. Kita boleh memang boleh tengok. Bawah daun tu ada trips. Dekat dalam bunga mungkin kurang lah sebab trips yang ada dekat kebun saya ni dia taklah sampai warna hitam. Dia warna yang warna jernih-jernih lagi. Dia belum warna gelap. Warna gelap tu maksud dia dah adult, dia dah teruk. Tapi kalau kita tengok pada bawah daun ni memang dia tak ada yang ganas-ganas lah. Dekat dalam bunga pun dia kurang. Masalah trips ni bukanlah kata tak buat buah tu berkarat langsung. Kalau trip tu dah masuk dalam bunga, barulah jadi masalah buah berkarat ni. Tapi kalau dia tak masuk dalam bunga lagi, dia tak ada masalah. Tapi kalau hamama ni, dia dah kena dekat pokok kita, confirm pokok tu memang berkarat terus buah dia. Jadinya memang kita akan racun hamama dekat kebun ni. Sekejap lagi kita akan select racun kita. Okey, jom. Okey, sekarang saya nak pilih racun hama tau. Racun hama kalau kita nak tengok pada botol dia, kita boleh nampak dekat sini. Dia tulis, kalau kat sini eh. Dia tulis racun hama. Nampak eh? Dia tulis kat sini. Ni ni. Ni dia tulis racun hama. Yang ni saya akan pakai. Ini Envidor ni dia punya AI ialah Spledroclifen. Nama saya tak tersebut dia. Tapi ini ialah racun telur dia. Kita nak stop dia daripada dia merebak. Lepas tu saya akan bagi satu lagi racun yang dipanggil sebagai Ortus. Ortus ni dia punya AI dia Fan Proximate. Kalau kita tengok dekat sini pun dia ada tulis lah dekat atas ni. Sekejap. Okay, dia ada tulis dekat atas ni racun hama. Boleh nampak tak? Dia tulis dekat atas ni racun hama. Jadi
Jadi kita nak racun pokok kita ni, kita akan pakai racun hama lah, sebab kita nak kawal hama. Kalau kita tengok pada racun lain macam Solomon ni kan, dia tulis dekat sini racun serangga. Dekat sini pun racun serangga. Dekat sini pun racun serangga. Nampak? Dia tak tulis racun hama. Tapi kalau contoh macam Abang Metin ni, Abang Metin ni dia tulis racun serangga. Ada satu jenis lagi, dia tulis racun serangga slash hama tau. Sebab Abang Metin ni, Abang Metin ni pun boleh kawal hama juga. Kalau racun kulat, dia akan tulis racun kulat lah. Contoh macam kita tengok pada Pervicure ni, ini ialah racun kulat. Simple aja kalau kita nak bezakan racun pada label. Jadinya apa yang saya boleh kata dekat korang, kalau korang nampak buah tu berkarat, korang jangan suspek benda tu hanya disebabkan trips. Tapi hama-hama pun korang kena ambil kira juga. Okey, itu jelah daripada saya hari ini. InsyaAllah nanti kita akan jumpa dalam next video. Assalamualaikum.